kesihatan pergerakan seksi Malaysia. Jadi kita memanjatkan rasa terima kasihlah kepada pihak hospital yang menerimalah dengan baiknya kedatangan kami ke sini. Kenapa kita pilih hospital Ras ni? Sebab something different. Dan untuk boleh jadikan platform kenalan antara puteri dengan komuniti di sekitar kawasan kampung Ras di Gombak ni lah. Dan selepas itu, dia tujuan untuk kita buat poster untuk educate the public about all the, especially the benefit, the health benefit of fasting. Ramai orang tahu, tapi tapi sejauh mana tu, itu yang kita punya objektif kita. Dan satu, secara ringkas ni kita nak suggest cara-cara pemakanan yang sihat kepada mulut bila kita buka puasa. Sebab kadang-kadang orang-orang kita ni kalau bila puasa, puasa. Bila buka puasa, habis. Sekali matlamat puasa tu kita lupa. Jadi ini tujuan untuk for education purposes. Mengingatlah sambungan di antara kita dengan lain. Jadi poster dan template daripada Biro Kesihatan Pergerakan Puteri UMNO Malaysia ni kita akan edarkan ke seluruh negara lah. Pada setiap bahagian, itu dalam 199 bahagian throughout Malaysia. Jadi hopefully lah kita sama-sama dapat manfaat daripada ilmu yang daripada ilmu tu.